Weh guys, hari tu aku boring tau. Aku pergilah mancing. Yelah, asyik buat kereta je. Nak cari hobi baru lah. Lepas sejam aku dekat sini, baru aku dapat ikan. Tapi jap, cuba kau tengok ni betul-betul. Macam pelik je ikan ni. Aku tak puas hati betul lah. Aku pergilah kedai ni, aku tanya dorang, ni apa benda Dorang pun tak cakap banyak. Dorang suruh aku bawa masuk kereta. Lah, dashcam rupanya aku dapat tu. Kiranya aku ni boleh masuk buat off record lah kan, sebab dapat benda yang pelik-pelik. Lantak lah. Aku pun tengok lah apa benda yang dorang pasang ni. Sah and confirm, ini bukan ikan. Ini adalah dashcam yang terbaru daripada 70 my. Yang ni A510. Yang best kali ni weh, dapat depan belakang tau. Quality lens dia pun menggunakan Sony Starvis 2 IMAX 675. Okay, ni paling best. Dekat skrin dia ni siap ada 2 recording lagi. Maksudnya kau boleh tengok depan dengan belakang dalam satu skrin. Lagi satu, korang boleh tambah hardwire kit ni. Okay, yang ni korang kena masukkan SIM card. Function dia adalah untuk app alert, app live streaming and Find My Car. Maksudnya dia akan trace kereta kau. Aku rasa kalau siapa yang baru beli kereta, grab je A510 ni. Dia dapat depan belakang, dapat GPS, kereta korang for safety. Check out link dekat bio aku tu tau. Bye bye. Cuba kau pergi mancing pula.